Kalau pergi ke kota Jakarta tu dia tak boleh nak tebak, tak boleh nak meneka dengan tepat bahawa ini adalah orang Jakarta ataupun orang luar, orang Malaysia dan sebagainya. Okey, kalau kata dari segi kualiti, orang kita belum lagi ke arah kualiti. Bagi Hexagon pun yang suka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat sebuah video bagaimana kagetnya orang Malaysia melihat perkembangan fashion di Indonesia yang begitu pesat dan mengalahkan Malaysia, meninggalkan Malaysia. Dan orang-orang Indonesia itu lebih kreatif daripada Malaysia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Perkembangan mode atau fashion di Indonesia telah mengalami kemajuan yang signifikan, didukung oleh kreativitas dan inovasi para perancang muda Indonesia. Meskipun sebelumnya dipengaruhi oleh merek luar negeri, fashion Indonesia kini telah berubah menjadi tren yang fashionable, bahkan menjadi kebutuhan sehari-hari. Dan seorang jurnalis dari Malaysia terkejut melihat gaya fashion masyarakat Indonesia yang sangat modern dan stylish saat dia meliput pemilu 2024 di Jakarta waktu itu. Ia menyatakan bahwa perubahan ini sangat mencolok dibandingkan dengan pemilu sebelumnya pada tahun 2019. Kalau dahulunya lah, kalau 2009 kita pergi, kita boleh tahu ini orang Malaysia, Pak. Kan? Okay. Maksudnya dari segi attire kita, dari segi fashion kita, dengan gaya kita tu, dia orang boleh tangkap lah. Apa orang Malaysia ya? Orang Malaysia. Walaupun kita cuba tiru-tiru slang dia boleh tahu ini orang Malaysia ini. Kami pas. Tapi sekarang ini kita dia orang tak boleh nak ni. Oleh kerana trend dan juga fashion mereka dah boleh dikatakan up to date, dah mungkin seiring dengan kita. Kalau pergi ke kota Jakarta tu dia tak boleh nak tebak, tak boleh nak meneka dengan tepat bahawa ini adalah orang Jakarta ataupun orang luar, orang Malaysia dan sebagainya. Itu bagi saya melihat dalam konteks ekonomi lah, bahawa mereka sudah mampu menghambat dan segi apa yang diterima sebagai contoh fenomena yang Jokowi mengangkat ekonomi Indonesia. Bagi golongan marahin ini, mereka sangat rasa lega di bawah ekonomi Pak Jokowi. Sebagai contoh, kalau dulu mungkin pengamen, sekarang sudah menjadi porter di stesen kereta api. Betul, tak jumpa pengamen banyak di Jakarta. Kekurangan. Dia sudah menganjak kepada mungkin dia sudah mendapat pendapatan harian dengan menyapu sampah, membersihkan bandar. Mereka dibayarkan gaji harian. Jadi walaupun sekadar 100,000 sehari, tetapi bagi mereka itu adalah nilai yang sangat besar. Malah ni kalau kita tengok ribuan menjadi Gojek dan juga GrabBike. Pendapat korang kenapa brand-brand Indonesia ataupun artis-artis dari segi graphic designer atau painter power? Lebih bagus ya. Bukan kata kita punya tak power, tapi kalau compare kat sana, saya rasa dia orang lebih kreatif. Betul. Kita daripada segi brand kita pun, kita selalu compare kat Indonesia juga. Kita perasan kalau Indonesia satu brand ni memang semua level dia top notch juga sebenarnya. Rasa pendapat lah, rasa kenapa ini kita tukar podcast ni tanya dia. Mungkin sebabkan macam kata jugalah yang Indonesia ni pengeluar. Dia memang 1% daripada negara dia orang. Macam kita kalau nak bahan ni, kita kena outsource China, Indo. Malaysia mungkin tak ada lagi item-item macam tu. Bila Indonesia ni dia dah dapat, dia ada access awal. Betul. So dia boleh R&D awal, dia boleh keluarkan awal. And ada satu je brand tudung pun itu saya perasan yang ada pin. Yang tu pun dia orang claim daripada Indonesia juga, dibawa ke Malaysia. Maksudnya dia orang ni lebih banyak orang kata berfikir luas produk tu, sebab dah ada barang kan. So kita boleh test macam-macam. Pendapat saya negara luar. Dan dia orang ada advantage sebab dulu brand-brand macam brand-brand luar, Nike, Adidas, Mizuno apa semua, even brand Levi's apa semua, ada kilang dekat sana, made in Indonesia. Made in Indonesia. So bila dia orang keluar, teknologi tu ada. Betul. Dia orang guna balik teknologi tu. Pekerja dia pun mungkin ada juga tempatan dia juga kan, dah pernah belajar. Betul. Dan kalau dari segi kreativiti, bagi saya satu benda je lah. Indonesia penduduk dia berapa ramai? Juta.
Ramai. So the art of surviving. If you are not creative enough, ada 10 orang lagi kreatif Yang boleh ganti tempat kita. Ya. Tapi kalau tanya saya punya benchmark adalah Indonesia. Saya tak tengok luar, saya tengok Indonesia dulu. Indonesia Ya. cukup dengan gaji yang kita pun dah boleh dapat benchmark yang nak lawan ke level masalah pun dah lain lah. Dia orang tu dah bagi saya Oke, pernyataan dari orang-orang Malaysia. Bagaimana perkembangan fashion di Indonesia ini sangat bagus. Berbeda di Malaysia, orang Indonesia ini sangat kreatif dibanding di Malaysia. Karena setiap model-model yang ada di Malaysia itu lebih tren di Indonesia. Lebih ngetren, lebih dahulu ngetren di Indonesia. Kenapa demikian? Karena Indonesia lebih kreatif untuk bisa menciptakan model-model baru ataupun menciptakan tren-tren baru. sebenarnya Mak Saleh ni pun dia menang kat teknologi. Menang kat teknologi. Kreativiti saya still ke arah Indonesia. Mak Saleh teknologi. Ya. Sebab kita dari segi teknologi je kita kurang. Kita banyak adopt daripada diorang punya. Tu pun bila diorang dah ke depan, kita baru nak up to date dengan diorang dah bawa lama. Kita dengan diorang dah 10-15 tahun ketinggalan. Dan saya boleh cakap dengan Indonesia kita dah 5-6 tahun ketinggalan dah. Jauh juga tu, 5-6 tahun pun. Even untuk dari segi, kita ambil kalau dari segi JC, diorang dah start pakai knitted map knitted punya fabric. Map knitted fabric. Map knitted fabric ni dia mamin kalau tengok macam baju Nike, play shoe kan, dia punya satu satu roll kain tu, satu saiz. So dia dah siap dekat atas kain tu. So tailor kena potong ikut yang depan, belakang, lengan. So kalau dapat tailor hura lah baju kau. So maknanya dia buat khas untuk S, M, L, XL. Kalau sekarang ni macam kita, kain kita itulah L, itulah M, betul sendiri semua. Betul lah. Kat Indonesia dah buat benda tu. So kalau tengok jersey Indonesia sekarang, kain dia lain, memang lain. Even kain-kain yang orang kata kalau kat Malaysia ni dia main fabric eyelet diamond tu standard. Itu standard. Dekat sana kita tengok emboss, ada yang pattern. Betul. Setiap kedai manufacture lain material. Betul. Dia orang dah, itu saya kata, dia orang dah tinggal kita jauh dah. Dan kita je masih lagi Indonesia tak. Indonesia dah tinggal jauh lah. Korang siapa yang beranggapan Indonesia tu ke belakang, kena buka mata. Mungkin tengok pada industri apa yang dia ada kot, yang dia fokus. Tapi macam industri, boleh kata industri kita industri yang ke arah fashion, sport ke, ni saya rasa dia orang dah ke depan. Kita yang kena kejar dia orang sekarang. So kalau macam kita macam nak tanya jugalah, alang-alang dah cerita JC ni, actually kan, bagi Joe sendiri, design JC dekat baju ni bagi impact tak untuk macam kita nak beli design ni macam tak apa, lain kali lah ke sebab material ke. Okay, kalau kata dari segi kualiti, orang kita belum lagi ke arah kualiti. Bagi hexagon pun yang suka. Orang kata tak kena barai. Tak kena barai. Bagi hexagon pun suka, bagi eyelet pun suka kan. Bagi saya kualiti belum sampai tahap lagi lah untuk Malaysia. Macam kita ambil contoh jersey Terengganu last year by Ambro, the lightest fabric yang ada dekat liga kita, ever made dekat liga. So dia punya iklan tu sama ringan dengan feather. Tapi orang tak nak. Cakap nampak murah. So jersey ni nak kena tebal. Ini nampak murah. Sebab baju tu play issue. So baju tu dia tak pakai vinyl macam biasa, dia tak pakai DTF macam biasa, dia pakai silk screen puff. Dia pakai silk screen puff. Kenapa? Sebab nak meringankan lagi baju kan. Tapi orang rasa macam murahnya benda ni. So kita belum lagi ke arah kualiti dan teknologi. Kita masih lagi nak baju yang
syarat dengan benda ni nak kena silikon. Baju sini nak kena sulam. Kalau tengok jersey Liga Jepun, full sublimation. Harga 600 kalau convert. Saya pernah beta dengan ada seorang ni. Sublimation. Dia kata sublimation is not a jersey. Dia kata, so apa? Saya cakap bukan jersey apa? Jersey ni kena dari satu brand yang memang produce jersey. Tak, sublimation ni apa kalau bukan jersey? Saya cakap jersey Japan, siapa? Vissel Kobe apa semua tu. Yang basically Asics mostly semua full sub. Patch dia je, J-League tu je yang patch. Yang lain semua full sub. So dia punya argument dengan saya, tak, Jepun punya fabric, Jepun punya jersey ada teknologi, dia orang dah invest. Saya nak carut je time tu, tapi dia tahan, sabar, relax. Sebenarnya when it come to fabric semua sama. Cuma yang membezakan treatment pada fabric tu. Odorless. Apa lagi? Apa yang ada treatment? Semua chemical. Breathability lah, apalah semua tu. Tak adanya apa ni, orang nak develop kain yang sama dengan macam-macam plate. Betul. Buat yang knitted punya version macam Nike Adidas tu. Itu pun masih lagi kain biasa. So saya punya dia punya agreement dengan saya tu je. Tak, orang dah kaji, dah buat R&D. Tak, baju tu eyelet. Baju tu eyelet biasa. Dia sublimation. Lepas tu dia letak chemical odorless. Dah settle. Itu je. Nah, jadi Sobat Maju, begitulah pendapat dari warga Malaysia tentang perkembangan Indonesia yang semakin maju dan meninggalkan negeri mereka, Malaysia. Oke teman-teman ya, demikian satu pernyataan dari orang Malaysia di mana perkembangan fashion terutama di Indonesia itu lebih maju meninggalkan Malaysia. Baik itu quality ataupun peralatan-peralatan yang dipakai antara di Indonesia dan Malaysia. Indonesia lebih berkualiti dibanding di sana. Dan ini menunjukkan bagaimana Indonesia semakin kesini juga sangat diperhitungkan. Oke teman-teman ya, demikian satu pengakuan jujur dari orang Malaysia tentang perkembangan fashion yang ada di Indonesia. Menurut teman-teman gimana? Silakan teman-teman bisa berkomentar, tetapi jangan lupa like and subscribe. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.